Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini pelajar-pelajar akan bersama saya Ustaz Muhammad Sabri bin Hamad dalam program Kelantan Ikhlas. Ustaz harap semua pelajar berada dalam keadaan ceria, sihat dan sentiasa bersemangat untuk belajar. Untuk slot bersama Ustaz hari ini, kita akan belajar topik-topik terpilih yang biasa pelajar terkeliru dalam menulis jawi. Tulisan jawi dalam peperiksaan PT3 sangat mudah dan boleh menjadi faktor penyumbang kepada markah A nanti insya Allah. Dalam sesi kali ini, Ustaz nak bawa satu keedah mudah dan senang difahami oleh kita semua sebab tu ustaz namakan sebagai nota Jawi Ekspres. Dalam pembelajaran ini kita akan fokuskan kepada penggunaan Hamzah dan akhiran An atau Nun di hujung perkataan dalam sesuatu perkataan di samping sub-sub topik yang lain. Sebelum kita mulakan pembelajaran kita ustaz harap anak-anak pelajar menyediakan pen dan kertas untuk catat apa-apa contoh yang Ustaz akan sebutkan nanti. Okey, jom kita tengok slide kita yang seterusnya. Suku kata terbuka-terbuka. Yang bunyinya A-A. Tidak ada alif di hujung perkataan tersebut. Okey, Ustaz ulang. Tidak ada alif di hujung perkataan tersebut. Contoh: bapa, mata, kata, saya. Okey? Sekiranya dia menerima alif, sekiranya ada imbuhan akhiran, baulah alif itu dimasukkan semula. Contohnya, matanya bapaku matamu dan seumpamanya bapaku okey seterusnya kita ke subtopik seterusnya iaitu hukum darlong apa itu darlong darlong ialah mana-mana perkataan yang berakhir dengan huruf dal, ra, lam, waw, nga. Mana-mana perkataan jawi yang berakhir dengan huruf-huruf ini mesti ditambah alif di hujung perkataan tersebut. Contoh, dada dal alif dal alif lada lam alif dal alif bara ba alif ra alif cara cha alif ra alif jala jim alif lam alif bala ba alif lam alif ba wa ba alif waw alif lawa nganga bunga dan seterusnya mesti ada alif di hujung perkataan tersebut Okey, kita ke slide seterusnya. Hukum kaf dan ga Dalam hukum kaf dan ga ini mana-mana tulisan jawi mana-mana perkataan yang berakhir dengan huruf kaf dan ga tiada alif di hujung perkataan tersebut yang tadi admisti ada alif yang ini pula hukum kaf dan ga tidak ada alif di hujung perkataan tersebut. Contoh, saka sin alif kaf saka, luka lam waw kaf luka bukan lam waw kaf alif bukan, cuka cha waw kaf cuka, ketika kaf ta ya kaf ketika laga lam alif ga bukan lam alif ga alif moga tiga geliga semuanya tidak ada alif okey sekiranya dia menerima imbuhan akhiran barulah ditambah semula alif di hujung perkataan tersebut contohnya luka lukanya barulah ada lam waw kaf alifnya lukanya laga melagakan mim lam alif ga alif kaf nun melagakan ada sedikit pengecualian dalam hukum kaf dan ga iaitu dua perkataan ini teka dan lega yang ini mesti ada alif selalu okey saya harap semua pelajar dapat catat contoh-contoh yang disebut tadi. Kita pindah ke subtopik seterusnya. Penggunaan huruf Hamzah. Cuba pelajar perhatikan pada huruf Alif itu. Inilah gambaran kedudukan Hamzah pada Alif. Tidak semua Hamzah boleh atau perlu diletakkan pada Alif. Ada Hamzah yang posisinya betul-betul di atas Alif. Ada Hamzah yang posisinya betul-betul di bawah Alif. Dan ada yang posisinya 3 per 4 Alif. Jom kita lihat slide seterusnya. Bagi Hamzah yang posisinya betul-betul di atas alif, apabila perkataan tersebut menerima imbuhan se, ke, di. Contoh, orang. Ejaan asal, alif, waw, ranga, orang. Sekiranya dimasukkan Imbuhan seorang, maka ejaan jawi mesti ada alif Hamzah. Sin, alif Hamzah, waw, ranga, seorang. Ada keadaan ke di depan, maka alif selepas ke itu mesti ditambah Hamzah betul-betul di atas alif keadaan. Akhir. Di akhiri. Ada imbuhan di di depan. Maka, mesti ada hamzah. Betul-betul di atas alif. Di akhiri. Begitulah seterusnya, seterusnya perkataan-perkataan yang lain dalam tulisan jawi. Okey tak? Senang kan? Seterusnya. Penggunaan huruf Hamzah yang posisinya betul-betul di bawah alif. Ada tiga perkataan yang menggunakan hamzah betul-betul di bawah alif perkataan pertama islam alif hamzah sin lam alif mim mesti ada hamzah di bawah perkataan alif ini pada perkataan islam e eh, kata seru dalam bahasa melayu e eh, kenapa ada hamzah di sini kalau tidak ada Hamzah di sini, maka ia bertukar dengan perkataan lain, ayah contohnya. Maka mesti ditambah uruf Hamzah betul betul di bawah Alif. Dan yang ketiga perkataan i, i dagang, i elektronik, i email dan seterusnya, yang ada i, i di depan alif hamzah ya dal alif ga nga i dagang dan seterusnya Selain ini menunjukkan fungsi penuh hamzah pada kedudukan benar-benar di atas alif dan benar-benar di bawah alif. Ustaz harap semua pelajar boleh faham dengan baik dan jelas ya. Ustaz ulang, ada hamzah yang kedudukannya betul-betul di atas alif seperti ini. Ada hamzah yang kedudukannya benar-benar di bawah alif seperti ini. Hamzah yang berada di atas alif hanya apabila ada apabila setiap perkataan itu ada imbuhan se, ke, di. Contoh, seorang, keadaan, diakhiri, dan mana-mana yang dimasukkan imbuhan seperti ini. Manakala Hamzah yang betul-betul berada di bawah alif, Perkataan Islam, E, i e dagang. Dan seumpamanya, E elektronik, E, E seperti yang saya sebut tadi. Okey, saya harap anak-anak pelajar boleh faham dengan baik. Seterusnya, penggunaan Hamzah, penggunaan huruf Hamzah yang berada tiga per empat alif. Mari kita perhatikan fungsi Hamzah ini. Untuk tidak bercelaru pemikiran kita, Ustaz harap anak-anak pelajar mesti ingat kedudukan Hamzah yang Ustaz ulang tadi. Iaitu Hamzah di atas alif dan Hamzah di bawah alif. Mana-mana Hamzah, mana-mana yang boleh dikatakan hampir semua perkataan yang lain kedudukan hamzahnya 3 per 4 alif. Contoh dalam slide ini. Aur. Alif, hamzah, waw, ra. Aur. Contoh ejaan fail. Fa, alif, hamzah, ya, lam. Kedudukan hamzah 3 per 4 alif. Bukan di atas alif. Bukan di bawah alif. Contoh perkataan setia usaha. Sin, ta, ya, alif. Hamzah, waw, sin, ha, alif. Setia usaha. Panca indera. Pa, nun, ca, alif. Hamzah, ya, nun, dal, ra, alif. Begitulah seterusnya perkataan-perkataan yang lain. Yang hamzahnya, yang selain daripada Hamzah di atas dan selain daripada Hamzah yang di bawah yang ada tiga-tiga yang saya sebut tadi pada slide sebelumnya. Okey, kita sambung ke subtopik seterusnya yang Ustaz kira ini juga menjadi subtopik yang sangat penting kepada pelajar kerana perkataan-perkataan ini selalu ataupun seringkali pelajar membuat kesilapan ketika menjawab soalan PT3. Mari kita beralih kepada fungsi besar yang kedua dalam penulisan jawi ini. Fungsi besar. Apa itu fungsi besar? Ustaz namakan ia sebagai fungsi besar kerana perkataan-perkataan ini selalu menjadi penyebab pelajar salah dalam tulisan Jawi yang boleh menjejaskan perolehan markah mereka. Yang dimaksudkan itu ialah imbuhan akhiran Nun di hujung perkataan. Mari kita perhatikan. Alif Hamzah Nun. Kes yang pertama. Yang ini usah namakan dia sebagai kes yang pertama. Alif Hamzah Nun iaitu mana-mana perkataan perkataan yang berakhir dengan huruf alif atau bunyinya a di hujung maka apabila dimasukkan akhiran nun ia akan jadi alif hamzah nun boleh faham tak setakat itu contoh perkataan ada alif dal alif Maka ia akan jadi keadaan. Keadaan. Hidupkan semula alif, hamzah, nun di belakang. Bunga. Bungaan. Baca. Bacaan. Kata. Perkataan. Alif, hamzah, nun di belakang. Itu kes yang pertama. Kita pindah kepada case yang kedua. Case yang kedua, mana-mana perkataan yang kata dasarnya berakhir dengan huruf wau wow atau bunyi aw, berakhir dengan huruf wau wow atau bunyi aw, boleh? Contohnya buru satu Boleh maka mesti ditambah alif nun di hujung perkataan tersebut buru buruan alif nun yang tadi alif hamzah nun kes yang pertama ini kes yang kedua tambah alif nun di hujung perkataan buru buruan satu, persatuan, pulau, kepulauan, waw, alif, nun. Kepulauan, gurau, gurauan. Apa lagi? Mana-mana perkataan yang kata dasarnya berakhir dengan huruf waw. Atau bunyi aw. Ingat, mesti ditambah alif, nun di hujung perkataan. Kita pindah ke kes yang ketiga. Kes yang ketiga mana-mana perkataan yang di hujung perkataan tersebut berakhir dengan ya atau bunyinya ai. Contoh puji pujian akhir dengan ya. Ajar ajaran kait-kaitan sukan kesukanan atau untuk mudah kita fahami kes yang ketiga ini mana-mana perkataan yang bukan pada kes yang pertama yang bunyinya yang alif hamzah nun dan bukan kes yang kedua maka ia adalah kes yang ketiga maksudnya perkataan itu mesti ditambah nun di hujung perkataan. Ustaz harap semua pelajar boleh faham dengan jelas ya. Ini gambaran penuh imbuhan akhiran nun di hujung perkataan supaya uh, pelajar boleh membanding bezakan dengan jelas. Kes yang pertama alif hamzah nun, kes yang kedua alif nun. Manakala bukan kes yang pertama, bukan kes yang kedua, maka ia perlu ditambah nun sahaja di hujung perkataan tersebut. Diharapkan semua pelajar boleh faham dengan jelas ya. Okey, kita pindah ke subtopik seterusnya dalam penulisan Jawi. Kata ulang. Kata ulang dalam kes ini ramai pelajar tersilap dalam tulisan Jawi kerana tidak meletakkan tanda angka 2. Kata ulang penuh mesti diletakkan angka 2 di hujung perkataan. Contoh: anai-anai. tupai-tupai sekolah sekolah negara negara kata ulang penuh mesti ditulis angka dua di hujung perkataan manakala untuk kata ulang berirama pula mesti diletakkan tanda sempang di tengahnya contoh paku pakis sayur sayuran puja-puji, buah-buahan, bukit bukau, gunung ganang. Apa lagi perkataan? Kata ulang berirama atau kata ulang yang mempunyai perubahan bunyi. Tidak sama bunyi pertama dan bunyi yang kedua. Mesti diletakkan tanda sempang di tengahnya. Saya harap pelajar boleh faham ya. Okey, seterusnya perkataan tiga suku kata atau lebih. Perkataan tiga suku kata atau lebih. Tiga suku kata yang bunyinya Contoh Bahasa Bahasa Haluan Haluan Bunyinya macam ada Alif Selalu Ustaz jumpa dalam tulisan jawi, dalam peperiksaan PT3 dan peperiksaan zaman PMR dahulu, pelajar akan eja ba alif ha alif sin atau sin alif yang tu perlu dibetulkan yang tiga suku kata atau lebih atau lebih bermaksud tiga suku kata empat suku kata lima suku kata maka tidak ada alif pada suku kata yang pertama Bahagia. Yang ini empat suku kata. Bahagia. Ba-ha-alif. -ha Ga-ya-alif. Halilintar. Ha-lam-ya-lam-ya-nun-tara. Halilintar. Tidak ada ha-alif-lam-ya. Tak boleh. Lima suku kata. Cakrawala. Ca-kaf-ra-alif. Waw alif, lam alif. Cakrawala. Bukan ca alif, kaf raw alif, waw alif, lam alif. Cakrawati. Ini perkataan cakrawati jarang didengar. Okey? seterusnya pada satu suku kata kalau boleh saya minta pelajar catat dahulu apa perkataan tersebut supaya mudah difahami apabila disebut selepasnya Perkataan Jawi yang satu suku kata tidak ada alif di tengahnya. Tidak ada alif di tengahnya, yakni tengah perkataan itu, kecuali perkataan tersebut dimulai dengan huruf waw. Ingat tu? Dimulai dengan huruf waw. Ustaz ulang. Mana-mana perkataan yang mempunyai satu suku kata sahaja, tidak ada huruf alif di tengahnya. Tidak diboleh, tidak boleh ditulis huruf alif di tengahnya, kecuali perkataan tersebut dimulai dengan huruf waw. Okey, contoh. Gam. Ejaan gam. Ga, mim. Jam. Jam jin mim tidak boleh kita eja ga alif mim tidak boleh kita eja jim alif mim jam kenapa tidak boleh sebab di depannya di depan perkataan ini bukan huruf waw okey Cuba lihat perkataan di bawahnya wang wow wah Wat semuanya ada alif wang wow alif nga wang wah wow alif ha wah sebab apa ada alif di tengahnya sebab perkataan ini dimulai dengan huruf wow wow ...what dan seterusnya perkataan-perkataan yang lain. Okey. Uh, dengan pendedahan-pendedahan yang Ustaz sebut... ...tadi Ustaz harap pelajar dapat faham dengan jelas dan boleh catat semua contoh yang ustaz sebutkan tadi. Untuk kita fahami dengan jelas, maka pelajar, ustaz harap semua pelajar catatkan semua contoh yang ustaz sebut tadi. Ustaz harap semua selepas mengikuti pembelajaran Kelantan Ikhlas ini mampu merungkaikan kekeliruan dalam tulisan Jawi. ...dan sekaligus mampu memertabatkan uh, tulisan jawi yang betul. Bukan sahaja dalam peperiksaan, malah dalam kehidupan pelajar amnya. Okey, uh, cuba anak-anak pelajar perhatikan slide ini. Penggunaan huruf Qaf dan Kaf. Yang ini juga pelajar selalu keliru. Ustaz harap lepas sesi pembelajaran ikhlas ini pelajar pasti tak akan keliru lagi. Mana-mana perkataan bahasa Melayu biasanya menggunakan huruf qaf di hujung perkataan tersebut. Contoh pokok. Pa wau kaf wau qaf. Pokok. Kata kaf alif ta qaf kata. Songkok sim ...waw nge, kaf, waw kaf, sonko Tetap, bilik, penduduk, semuanya ini dalam bahasa Melayu. Maka, huruf terakhir perkataan ini diakhiri dengan kaf. Jika perkataan itu dari bahasa Inggeris, maka huruf di akhir perkataan itu biasanya diakhiri dengan huruf kaf. Contoh, ke. Kaf, ya kaf. Ke. Plastik. Gimnastik. Klinik. Fanatik. Matematik. Apa lagi? Perkataan. Mana-mana perkataan yang asalnya dari bahasa Inggeris Maka di hujung perkataan tersebut mestilah diakhiri dengan huruf kaf. Sepanjang yang kita belajar tadi daripada awal pembelajaran kita hingga akhir pembelajaran kita, ustaz harap semuanya ini dapat merungkaikan kekeliruan anak-anak pelajar dalam tulisan Jawi. Ustaz harap dengan mengikuti pembelajaran kelantan ikhlas ini mampu merungkaikan kekeliruan anak-anak pelajar dalam tulisan jawi dan sekaligus mampu mempertabatkan tulisan jawi ini, menggunakan jawi yang betul bukan sahaja dalam peperiksaan, malah dalam kehidupan anak-anak pelajar amnya. Okay, sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.